Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن محمدا أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم وسلموا تسليما كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Suratul An'am ayat 44. Yang maksudnya, kemudian apabila mereka melupakan apa yang telah diperingatkan mereka dengannya, kami Allah bukakan kepada mereka pintu-pintu segala kemewahan dan kesenangan, sehingga apabila mereka amat bergembira dan bersukaria dengan segala nikmat yang diberikan kepada mereka, kami Allah timpakan mereka secara mengejut, yakni dengan bala bencana yang membinasakan, maka mereka pun berputus asa dari mendapat sebarang pertolongan. Amma ba' fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Saudara-saudara sidang Jumaat yang dirahmati dan dimuliakan sekalian, di saat yang penuh barakah ini, saya ingin berpesan kepada sidang hadirin yang hadir pada hari ini, terutamanya kepada diri saya sendiri. Marilah sama-sama kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan bersungguh-sungguh kita ingatkan Allah, kita melakukan segala perintahnya, dan kita segera meninggalkan larangan dan tegahannya. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bertakwa sahaja yang akan berbahagia di dalam kehidupan di dunia dan lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Saudara hadirin yang dirahmati dan dimuliakan Allah, istidraj adalah satu istilah yang menggambarkan seseorang terus menerhakai Allah, namun Allah terus menerus memberi berbagai-bagai nikmat kesenangan kepadanya. Orang Islam yang benar-benar beriman, mereka amat takut ditimpa istidraj, kerana istidraj itu ialah Allah timpakan kepada sesiapa yang Allah murkai. Sidang Jumaat yang dirahmati dan dimuliakan Allah, susah dan senang adalah merupakan asam garam kehidupan kita di dunia ini. Kesusahan dan kesenangan bukan hanya wujud di zaman kita yang penuh dengan berbagai ujian dan cabaran ini, malahan ianya wujud semenjak mula-mula wujudnya manusia lagi, yaitu semenjak Allah menciptakan Sayyidina Adam dan Siti Hawa alaihissalam. Allah menghendaki di mana-mana jua mestinya ada hamba-hambanya yang hidup melimpah ruah dengan berbagai nikmat kesenangan. Juga Allah menghendaki mesti ada hamba-hambanya yang hidup bersesak nafas, dihimpit berbagai kesusahan dan keperitan dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Namun kita harus ingat, senang bukannya berarti tiadanya masalah. Juga susah bukanlah berarti kita perlu mencipta masalah. Sewajarnya kita wajib mencari maslahah, yakni kebaikan, ketika senang dan ketika susah, agar kehidupan kita sentiasa tenang dan tentram. Semakin senang semakin kita ingatkan Allah, semakin susah semakin kita ingatkan Allah. Bukannya semakin senang semakin kita lupakan Allah, dan semakin susah semakin kita lupakan Allah.
Fir'aun dan Qarun yang kaya raya dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu tiada dihina kerana kekayaannya. Juga Sayyidina Ali radhiyallahu anhu tiada dihina kerana kemiskinannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ajaban li amril mu'min in amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu syarra syakara wa kana dhalika khairan lahu wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lahu." Yang bermaksud, hebat sungguh setiap keadaan seseorang yang beriman. Sesungguhnya setiap urusannya amat baik baginya, dan tiada kebaikan seperti itu kecuali untuk orang yang beriman sahaja. Jika beliau dianugerahkan berbagai kemewahan, dia bersyukur, maka amat baik baginya. Sebaliknya, jika beliau ditimpa sesuatu kesusahan, dia bersabar, maka amat baik baginya. Saudara hadirin yang dirahmati dan dimuliakan sekalian, sekiranya kita beranggapan seseorang yang dilihat kehidupannya penuh kemewahan telah terselamat dari segala permasalahan, ternyata anggapan ini adalah salah. Kerana sejarah telah banyak membuktikan terlalu ramai orang yang dilihat senang lenang, malangnya jiwa mereka kosong, fikiran mereka kusut, perasaan mereka berserabut, kehidupan mereka tidak diterima masyarakat. Ada yang sampai mayat mereka tidak diterima oleh bumi, dan berbagai-bagai lagi kisah kehidupan manusia di atas permukaan bumi ini. Bagaimana mungkin seseorang itu akan menikmati hidup yang tenang sekiranya jiwanya resah, hatinya gelisah, pikirannya penuh dengan berbagai masalah? Oleh sebab itu, sebagai seorang Islam yang beriman, kita wajib sentiasa berhati-hati dengan harta benda yang Allah kurniakan kepada kita. Kita wajib sentiasa bertanya, apakah segala harta kemewahan yang ada di tangan kita pada hari ini benar-benar membahagiakan kita, ataupun sebaliknya menyusahkan kehidupan kita? Jika harta yang kita miliki membantu kita menjalani kehidupan dengan tenang dan bahagia, alhamdulillah, bersyukurlah kita kepada Allah yang memberikan kita itu semua. Sebaliknya, jika harta yang kita miliki menggelisahkan kehidupan kita, maka berhati-hatilah. Siapa tahu itu adalah istidrat dari Allah Subhanahu wa taala yang meragut ketenangan kita di dunia dan akan membuat kita tersiksa dalam kubur kelak dengan penuh penyesalan yang tiada berkesudahan nanti. Saudara hadirin yang dirahmati dan dimuliakan Allah, berpandukan firman Allah dalam suratul An'am ayat 44 yang dibacakan di awal khutbah tadi, Allah menggambarkan hal sebenar beberapa kehinaan yang Allah timpakan kepada hamba-hambanya yang berdosa kepada Allah dalam bentuk istidrat, disebabkan mereka hanyut ditenggelami lautan berbagai nikmat kemewahan dunia. Pertama, disebabkan ujian harta benda, Allah hinakan mereka dengan tabiat lupa. Mereka lupa sebenarnya yang memberikan harta kepada mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Mereka lupa hak-hak orang miskin yang Allah titipkan dalam harta mereka. Malah mereka lupa ibadah fardu seperti salat 5 waktu, lupa menunaikan haji fardu yang Allah wajibkan ke atas mereka kerana terlalu sibuk mengejar peluang menambahkan harta. Juga terlalu leka menikmati kemewahan yang Allah kurniakan. Kedua, Allah bukakan kepada mereka berbagai peluang dan pintu-pintu segala kemewahan dan kesenangan. Setiap yang diingini berjaya dimiliki, setiap yang dirancang tiada kegagalan, malah sentiasa menguntungkan. Ketiga, mereka dihina dengan perasaan seronok yang keterlaluan, terlalu gembira dan bersukaria dengan segala nikmat yang Allah berikan kepada mereka. Keempat, secara mengejut Allah akan memusnahkan kegembiraan mereka dengan diturunkan bala bencana menimpa mereka. Kelima, disebabkan bencana itu
segala harta benda, keseronokan, kebahagiaan dan harapan mereka menjadi hancur dan musnah. Keenam, Allah hinakan mereka dengan perasaan putus asa, putus harapan, hilangnya tempat mengadu, dan tidak mengetahui kepada siapakah mereka hendak memohon pertolongan. Saudara hadirin yang dirahmati dan dimuliakan Allah sekalian, demikianlah betapa berat kehinaan dan bebanan hidup yang terpaksa ditanggung oleh orang-orang yang mendapat istidrat. Na'udzubillahi min zalik. Semoga Allah selamatkan kita daripada kehinaan ini. Saudara-saudara sidang Jumaat yang dirahmati, mungkin dalam kalangan kita yang tertanya-tanya, apakah aku ini tergolong dalam golongan orang-orang yang mendapat istidrat? Bagaimanakah caranya untuk aku mengetahuinya? Cara yang paling mudah untuk kita ketahui dengan yakin, marilah kita merujuk kepada sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza ra'aitullahu yu'atil 'abda ma yuhibbu wa huwa muqimun 'ala ma'asihi fa innama dzalika minhu istidrat." Yang maksudnya, apabila kamu melihat seseorang itu dikurniakan Allah segala yang dikehendakinya, sedangkan dia tetap melakukan kejahatan, maka itu adalah istidrat dari Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dirahmati dan dimuliakan sekalian, berusahalah bersungguh-sungguh untuk mencari harta kekayaan dengan cara yang halal, dan infakkanlah dengan cara yang halal, kerana dengan harta kita boleh menyempurnakan berbagai amal-amal soleh. Berjihadlah untuk tidak mencari harta kekayaan dengan cara yang diharamkan, kerana harta yang haram walaupun diinfakkan secara yang halal, amalan kita tetap tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Daud alaihi salam berdoa, Allahumma inni a'udzu bika min malin yakunu musba'atan li'ghairi wa kana hisabuhu alayya fi qabri. Yang maksudnya, ya Allah, aku memohon agar engkau lindungi aku dari harta benda yang mengenyangkan orang lain, sedangkan daku terpaksa menanggung dosa dalam kuburku. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wa la tabghil fasada fil ardh innallaha la yuhibbul mufsidin. Suratul Qasas ayat 77. Yang maksudnya, dan carilah dengan harta kekayaan yang telah dikurniakan Allah kepadamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat, dan janganlah engkau melupakan bahagianmu, yakni keperluanmu dan bekalmu dari dunia, dan berbuat baiklah kepada hamba-hamba Allah sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu, yakni dengan pemberian nikmat yang melimpah-limpah. Dan janganlah engkau melakukan kerosakan di muka bumi, sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang berbuat kerosakan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المنذر من الضلالة والجهال إلى نور الحق والإيمان والهدى وعلى آله وأصحابه الذين هم قدوتنا ولهم الفضل على جميع أمتي إلى يوم القارعة أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم فاتقوه لعلكم تفلحون اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وجزر فقال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا واسمل اللهم بعنايتك وتوفيقك جلالة الملك مولانا الأمين الكريم السلطان صلاح الدين ابن مرحوم سلطان Badli Shah وولي عهده duli yang teramat mulia Tengku Syarafuddin Badli Shah ibni Sultan Salahuddin wa jami'al usratil malakiyah Allahumma wafi'ahum lissadad wa aslih bihumul ibad wal balad waj'al at-taqwa lahum khayra zat innaka ra'ufur rahimun jawad ya latifan bil ibad ya arhamar rahimin ibadallah إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة